Jadi kami kali blok ngidan mentan ke senong sokra mau mulu ngidan bikin nong sokra sudah iba dan baman iba dua deh iba divit tenang nih nyemik nyelit saya sela sepung jong idan badan kepar badan deh badan kepar roy bang kuai doar boleh dia nembok mam tas nih bye bye. Apa ini pung jeng badan ngapain iya fi kapung ini kapung kebaik tenat bah ha pung jeng fi cepat dong ngapain iya fi kapung mah apa keting dia wala kamluk pung wala pukri wala no pek kena kepungan punya pek kamu hei pa awak yo kasih tol kapal doha itu zat angil ada nut kat bakwa apa ni pi minta kepung pek kamu hei pa mana dan tu mana tinggal lagi arut ni sisa rumput rumput kan nak support fiam kan ni kan ni gue kata apa dan gue kan ni gue patin kata suruh sana kan ni gue ni kan ni pedang ni wah dah pedang ni dah hab jai ben ini dah dah lu ni dah ini dah over fruit ni ah over fruit ni baik mana kat nama mang tei ben la ke nama tei pula bang tengah besar di kawan. Rai mufi. Cao nak inang teh di bed. Ya. Nanti lang tu. Kamu ni nak undang fishong fi di kapal fishong fi ni fi. Angan angan dan dan advice lah. Cao merui tentang ni. Hei. Nang ni bed. Deng. Highway sana, highway sini. Okay. Deng highway sini deng. Cao hei ngah. Cao nak ni lah, kan ni kaju ikan ni lah, kan ni. Tapi highway sini pak. Bayi highway sini, highway sini. Cao fi fi kau cao ni. Masa saya ini?
난 좀 저 때려면 좀 오버플로. 누 오버플로. 같이 오버플로 치. 근데 한 수준 수준이야. 또 됐니? 잠시 더 썸네. 썸네. 또 그때 대판 또 하나 어 전화 낭도 대변 낭도 해 사랑스마 응 사랑 빈멜린 봐 낭도 낭도 해 양 캄캄 나네 어 낭도 낭도 거의 맨에 이행을 Pan kanam sam lah, gaya depois ni sampai kanah. Kadun, kejeng shit deh, lakut sibet kejeng shit. Jeng shit tu naik keren lah, debit. Oh ni kat kanam tepal abang. Cina, em kesawan ni, pergi turu kanam sudah ni. Mana yang latihan cai bet? Oh, it's got spot there. Huh? Tak mau use ni, jangan besar. Mereka blok. Nhà khoai cần đâu vậy đây nè. No, go ahead, Pukala. Jump luck.
ดิเป็ดทางหลังตัวชมเล็กกุมเล็กงาคุณเนี่ยเดบิตเป็นอาบกุมเนี่ยควายสปนาบังตัวต้องหัดจำนะจำจังตัวแบบซ่าปัญหาแบงตัวแบบจังบ้างอาจังตัวดีแบบนั่งตัวก็วังนอกละเบียงตั้งตัวจังว่าอะไรจังตั้งห้องตัวเป็ดห้องตัวเป็ดตั้งห้องตัวเป็ดอ่อนตัดเล็บไอ้ห้องตัวสตรีทเบ็ดเลยจงก็วังไปตั้งสิจก้าเบียงกัดตัวเบียงนายพิศาชุระCheck the park of cure. Và khoái nó đủ vậy phải không? Sụp hả? Khoái rồi mà tệ bậc hạt ác.
Oke, buik sudah. Kaput dia lah, cembang. Cembang lah kaput dia. Kaput dia. Ski good good. Cuba hek ni baru. Oh, tensong tak? Yang milih dah. Oh, kayong tak? Thank you.
trong. Hả? Biết ai cái gian chút Şimşim ötün sonuna şu bu ben şu bu la oho yo
sweet girl. Pay subscribers ke snap doha bet deadly deadly doha Sunt pe nang sini de cam long ra. De clut tartar. Lai po pra de gri. Kut tat. Di bado URS. Ndrei de kut ke speed. Em em đi. Xong. Mm-hmm.
Tine. Nu vreau să te aștept, mă gine. Boys, good, good, and quiet. I'm not quite tundering, shit, blood. See, I've been out of my step, I do the meat. Shop, my little lady, dog, huh? Shit, baby. Oh, dear. Here's your man. Once nih, ready lupa buat URS. Bye bye.